Dengarlah dua-dua satu cerita Dari syurga tempat yang mulia Kisah Allah menciptakan Nabi Adam Dan juga si Iblis yang perlu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dengan lafaz bismillah Hamba dan -um Sudilah disambut Pada para penerajuan acara Para hakim yang mendukung kebenaran para penjaga masa yang setia para asatiza pemakin alfala pemacu Malaysia Madani serta hadirin-hadirin yang jauh dan dekat yang tetap di dalam hati saya Pada hari ini saya ingin membawa kita semua menyusuri sebuah kisah agung tentang asal-usulnya kejadian manusia Isa ini bukan semua cerita dongeng. Okay? Namun, Isa ini dari Al-Quran yang terjadikan sebuah peringatan yang penuh hikmah. Maka, sendilah terima dari saya, Muhammad Adi Naufal bin Adedani. Dari Sekolah Agama Rakyat Pendapat Muslimat, 10.11 untuk menyampaikan sebuah kisah yang bertajuk Penciptaan Nabi Adam dan Ampuhan Iblis. Hadirin sekalian, Sebelum manusia itu wujud, langit dan bumi sudah pun tercipta lebih awal. Ma malaikat dan jin adalah makhluk yang wujud le lebih awal dari manusia. Malaikat tugasnya berzikir, memuji dan mentaati perintah Allah tanpa lagi. Namun, ada satu makhluk dari golongan jin Namanya iblis yang ibadah, ibadahnya sungguh hebat sehingga diangkat derajatnya ke langit bersama para malaikat. Tetapi dalam dia iblis mempunyai sifat sombong dan tambur yang tersembunyi di dalam hatinya. Perasaan iblis ini menjadi kebongkar apabila tercipta ada Nabi Adam. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala memutuskan untuk mencipta Satu makhluk hidup yang Yang sempurna dan mempunyai Akal fikiran Para malaikat bertanya Dengan penuh hormat seperti mana Yang dilengkapkan perbuatan ini Di antara Allah dan para malaikat Di dalam surah Al-Baqarah Ayat ke-30 La'udzubillah Iminasyayuh Al-Fatihah Wa idza qala rabbukal lil malaikati inni ja'ilum fil ardi khalifah Dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada malaikat sesungguhnya Aku tidak menciptakan seorang khalifah di bumi oh. nusabbih jika wa bisulaf Malaikat bertanya tentang hikmat dan Allah itu dengan berkata Adakah engkau ya Tuhan kami hendak menjadikan di bumi itu Orang yang akan membuat bencana dan melupakan darah yang itu Padahal kami malaikat sentiasa bertasbih Dengan memujimu dan bersucikanmu Qal inni a'lamu ma la Allah bati'man sesungguhnya aku mengetahui apa yang kamu tidak mengetahuinya Qadallahuul 'alim Hadirin yang hormati mari kita lihat apa yang berlaku seterusnya Datanglah perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk itu, untuk semua malaikat termasuk iblis Untuk sendiri hormat kepada Nabi Semua malaikat tunduk patuh atas perintah Allah kecuali si iblis yang masih aku tidak mau sujud kerana hatinya penuh dengan hasad. Ini kerana iblis merasa bangga dengan asal usulnya dari api yang menyala-nyala berbandingkan Nabi Adam dan asal usulnya tercipta antara dia kering dan lumpur hitam. Akibat kesombongan iblis ini telah melampaui batas. Ini menyebabkan ke kemurkaan Allah dalam firman di dalam surah Al-Baqarah ayat ke-34 yang bermaksud dan inilah ketika kami berfirman kepada para malaikat Sujudlah kamu kepada Adam Maka mereka pun sujud kecuali Iblis Ia termasuk Ia menolak dan menyembuhkan diri Dan Ia termasuk dalam golongan yang kafir Akibat sombong dan angkuh atas kehebatan asal susunya Iblis pun diperintahkan untuk keluar dari syurga dan menjadi makhluk terkutuk yang terborong dalam golongan yang hina. Oleh itu, iblis pun diusir dari surga dan dengan penuh dendam kesumat, iblis pun berkata, Wahai Tuhanku, beri aku tempoh hingga hari kiamat. Aku akan sesatkan anak-anak Adam dari depan, belakang, kanan dan kiri mereka. Engkau akan lihat kebanyakan dan dari mereka tidak bersyukur kepada Allah. Pun menjawab, sesungguhnya hamba-hambaku yang ikhlas, engkau tidak akan mampu menyesatkan mereka. Hadirin sekalian, sejak dari hari itu, telah berkuda permusuhan iblis terhadap manusia hingga hari oleh itu Bangkit, wahai anak cucu Adam Mari kita tunggu pada Allah Tidak seperti Iblis yang aku Insya Allah Akhir kalam, wahai sahabat-sahabatku Sahabat yang seiman, sahabat yang sama lawa syahadah Dengarlah pesan ini Jadikan sebagai perhormat agar kita tidak, tidak sesat dirinya Dan menjadi pengikut kepada si Iblis yang meringkuk di dalam kegelombang kebencanaan di neraka Pertama, sifat pertama Ingatlah, sombong itu perbuatan manusia Sesiapa yang memiliki sifat kesombongan walaupun sebesar zarah Mereka tidak dapat memasuki syurga Kedua, mereka diri dan saling menghormati antara satu sama lain Itu adalah sifat mahmudah Sifat ini mampu mendorong manusia untuk bersyurga harapan saya semoga kita dapat mengambil tiba dalam kisah ini. Sekian sampai di sini cerita saya pada hari ini. Dua ibadi antara masa esok jangan layu layuan kita saya antara nampak esok jangan rindu rinduan. Jaga, jaga. يا رب اللهم ايران